Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu. Apa khabar semua? Khabar? Baik. Baik. Awak nama apa? Amimah. Iman. Awak nama? Iris. Okey. Iman dengan Iris. Hari ini kita nak buat enaknya salad. Terus, kita nampak macam ni. Nampak tak yang cikgu dah buat? Apa? Ni apa ni? Salad? Ayam. Roll. Oh, okey. Kita akan buat. Gunakan. Ini apa? Roti. Roti. Ini bahan-bahan dia. Ayam. Ini apa? Ayam. Ini apa? Bawang. Bawang. Ini apa? Potato. Potato, Iman. Potato. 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 Iman, Ali juga. Iman apa, Iman? Oyo. Oyo. Bukan oyo, telur. Okey, telur. Telur. Okey, lagi satu ini apa, Iman? Iman yang kita tukar. Ini apa? Potato. Potato, mana good job. Okey, kita nak buat ni. Lepas tu cikgu nak tanya Iman. Kerok ni warna apa? Warna apa ni? Warna apa ni? Oh, oh. Oh, oh. Orange. Orange. Kerok warna? Orange. Orange. Ini warna? Potato warna apa? Warna apa? Oh, orange juga. Ini apa? Bawang warna apa? Purple. Kau merah. Merah lah. Merah. Merah dan lagi purple. Purple dia ada. Warna. Potato warna apa? Warna kuning. Kuning brown. Warna, warna. Ini Nike brown. Ada brown sikit-sikit kan? Okey. Siapa suka makan sayur? Iman. Iman bagus. Good job. Ada suka makan? Ya. Ada suka makan sayur apa? Sayur carrot. Bawang. Nike jagung. Jagung. Nike timun. Timun. Okey. Good job. Ada makan sayur. Iman suka makan sayur apa? Sayur. Carrot. Oh, api. Makan nasi. Oh, good job. Lagi makan tomato suka makan tak? Suka. Suka sedap tak? Sedap. Sedap. Ini ini telur suka makan telur tak? Suka. Suka tak? Suka. Okey. Tahu tak? Pandai semua makan sayur dulu. Nasi badan. Besar. Okey. Nak tunjuk. Ni. Apa yang selalu makan carrot? Ini apa warna, Iman? Iya. Nanti mata, mana mata? Tunjuk ke cikgu mata Iman, mana mata Iman? Cari. Ah, nanti mata terang, boleh tengok jauh. Okey, mana mata Iman? Ah, tutup mata sikit. Wah, buka mata sikit. Oh, dah terang. Okey. Erin, carrot untuk apa? Untuk mata terang. Kenapa? Tomato. Kenapa? Tomato. Siapa selalu makan tomato? Nanti kulit dia cantik. Mana kulit Iman? Mana muka Iman? Licin tak? Nanti muka Iman cantik. Iris pun cantik. Okay, Iris. Kembali tempat awak. Dulu kat tempat Iris. Okey, lagi satu. Okey, nanti makan tomato. Kulit jadi apa? Cantik. Kulit jadi apa, Iman? Cantik. Ding. Ini apa ni? Badan? Kuat. Siapa makan? Telur. Telur banyak porsi. Nanti cepat bertinggi. Wah. Lepas tu makan roti, karbohidrat nanti lagi. Kuat dan cepat besar. Okey, Iman? Okey, nanti kita nak buat salad. Okey.
jadi 4 tahun pasti makan sayur-sayur jadi besar. Oh ya cuy. Anakku. Okey, kita nak buat ni. Apa nak buat ni? Saya nak orang dengan cikgu. Ya. Okey, cikgu tanya tunjuk dulu. Ini apa? Roti. Roti. Makan roti jadi kuat. Okey, ini cikgu yang ke cikgu dah potong sayur. Ini apa Iman? Oyo. Oyo. Telur. Oyo. Tadi siapa Aris? Telur. Bukan telur, telur. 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 Okey. Ini? Potato. Potato. Ini? Potato yang tadi rebus. Ini apa? Carrot. Oh, ini carrot. Pandai. Ini apa carrot? Ini? Tomato yang tadi potong. Ini apa? Bawang. Ini daun apa? Sayur. Nama dia salad. Salad. Okey, kita akan buat salad. Mula-mula ambil roti. Sekejap. Tengok cikgu buat dulu, okey? Tengok cikgu buat dulu. Ambil roti. Ini ambil ni. Roli ni, pengguli ni. Pengguli, kalau kita. Sekejap, kita uji ni, tolak. Tekan dia. Okey, kita tak pengguli. Semua ada mangkuk kan? Mangkuk kosong. Okey, dia masih ikut dulu. Ni. Masukkan telur. Lepas tu boleh naikkan. Nampak? Duduk. Lepas tu cikgu masukkan. Mana apa tadi? Potato. Masukkan potato. Lepas tu masukkan apa? Masukkan carrot. Masukkan sikit bawang. Masukkan tomato. Masuk semua ni. Campur. Lepas tu. Apa? Maroni. Okey, masukkan maroni. Kira. Satu. Dua. Tiga. Okey, kita nak kacau. Sebelum kita baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kita kacau. Kacau. Nampak? Nanti Iman akan cari mamunya, okey? Cikgu tunjuk dulu, okey? Okey, kita ambil roti tadi. Lepas tu kita gelek lagi dan nipis. Gelek. Siapa makan roti untuk jadi apa? Kuah. Ini apa tadi? Kita ambil salad, letak sini. Salad, letak kat roti. Lepas tu, kita ambil yang tadi yang kita buat salad ni. Kita letak dalam sini. Okay. Letak separuh dulu, sikit dulu, okey? Iman, nampak tak Iman? Apa? Nampak tak? Lepas tu kita buat apa? Usik. Terus. Dah siap. Dekat apa? Alhamdulillah. Okey, lepas tu kita letak dalam pinggang. Terima kasih Allah. Thank you Allah. Okey, sekarang giliran Iris dengan Iman pula buat. Okey, ini untuk Iris. Iman macamai tak? Okey, good. Ambil sayur masing-masing. Ambil sayur. Yang ni lelah. Ambil mangkuk. Iman, mana mangkuk Iman? Iman tak. Mangkuk.
Boleh?
Wah, pandai Iman. Bagus. Lepas tu letak-letak dalam piring. Good job, Iman. Kita apa? Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih Allah. Thank you Allah. Sekejap kita tunggu kakak. Kita tunggu kakak. Eh, Iman, Iman, Iman dekat tempat Iman. Kita tengok kakak pula. Boleh Iris? Wah, good job Iris. Letak balik. Ha, letak kat dalam pinggan. Cucu batiku. Letak kat pinggan. Sekejap. Nanti kita buat lagi. Okay? Cikgu nak tanya balik siapa yang berjawab. Ini apa? Carrot. Alhamdulillah. Kita dah boleh buat apa tadi? Salad. Salad. Salad roh. Mana Imam punya? Okey, ini Imam punya. Cikgu punya. Oh, cangka. Itu buka. Boleh tak ingat? Oh. Okey, Iman ada dua bulat lah, Iman. Okey. Siapa makan? Iman, cikgu nak tanya ni. Siapa makan ni, nanti mata dia jadi terang. Siapa makan roti, nanti jadi kuat. Siapa makan telur pun kuat. Siapa makan tomato, nanti kulit dia? Comel. Cantik. Kalau Iman, handsome. Oh. Okey. Kita kena selalu makan sayur, makan telur, makan roti, okey? Kita cakap apa lepas kita dah siap? Cakap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini nampak lagi? Kamu tu cakap Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah. Thank you. Thank you Allah. Terima kasih Allah. Okey, selepas kita mati, kita dah buat kan? Lepas tu kita nak kena makan tak? Kenapa nak makan? Okey, duduk elok-elok. Duduk elok-elok bersila. Iman bersila Iman. Lepas tu kita tanda tangan. Iman, ada tangan tau. Kita doa lah Iman. Nanti kita sambung lagi, okey? Okey, kita doa. Bismillah lah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma farij lana fina razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Okey, kita nak makan. Okey, sebelum tu kita duduk-duduk. Sebelum tu kita nak pergi buka gelap. Satu tangan. Iman dulu. Iman pergi dulu. Iman buka gelap. Baik-baik pergi cikgu. Okey, kakak tidak. Tapi pakai cepat. Pergi masuk tangan dulu. Okey, pakai dulu. Masuk tangan. Betul. Tak apa. Iman pergi masuk tangan dulu. Nanti kita nak makan sama-sama. Wah, pandai. Terima kasih. Okey, sila duduk. Duduk, bersila. Okeylah, kita baca doa semalam. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kita nak makan, kita guna tangan apa? Tangan kanan. Airis tangan kanan ke? Tangan kanan. Ini pandai. Ni main-main tangan ni. Tengok cikgu. Sama tak? Tangan kanan ni. Okey, ambil tangan kanan. Okey, makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap tak Iman buat? Cuma makan Iman. Sedap tak Iman? Wah. Makan apa? Salad roll. Iman duduk sini. Duduk sini. Duduk tempat Iman. Sedap tak? Sedap. Sedap. Nanti. Nak lagi? Makan yang terdulu, nanti kita buat lagi, okey? Okey, habiskan yang terdulu. Sedapnya. Sedapnya rasa apa? Sedap. Rasa sedap. Masin tak? Masin. Masin. Manis tak? Manis.
Manis. Tomato manis kan? Carrot manis kan? Sedap. Tomato ada masam-masam sikit kan? Pedas tak? Tak. Tak pedas. Sebab apa? Sebab. Tak ada? Tak ada apa pedas? Tak ada cili? Ada cili. Agak-agak. Oh, Imam makan dari tengah? Imam makan sayur. Ini kan sayur. Good job, Man. Dari semua makan sayur. Nanti Imam kuat. Nanti cepat tinggi. Yang tinggi macam cikgu. Okay, duduk. Asyiknya tahu ayam tu. Ayam untuk tahu nanti makan banyak-banyak. Nanti jadi 6 tahun dah. Okay. Okay, lepas makan kita nak macam doa. Duduk cepat makan. Sedap kan? Sedapnya. Nanti boleh buat kat rumah kan? Dah tahu buat kan? Nanti buat dengan mama dengan papa. Duduk. Masih kumpul kipas. Duduk. Tak ada kipas tu kat atas? Duduk. Okay, duduk dulu. Makan habis cepat. Sudah alhamdulillah. Kita buat lagi eh. Okay. Iman dah pandai masak. Airi pun dia pandai masak. Kita buat kat rumah. Nanti makan sihat. Aku Aku tak. Nanti kita cuba sikit, kita nak makan duduk. Makan dulu, makan. Sedap kan? Sedap. Nak lagi? Habiskan yang dulu. Yang tu, itu tak ada lagi. Kita buat lain. Okey? Okey, sayang? Okey? Okey? Assalamualaikum. Sama-sama, Iman. Ya, pandai nak cakap terima kasih ke cikgu. Sama-sama, Iman. Sama-sama, Airi. Makasih macam ni sekarang, kan? Dah, kan? Tepat dah habis. Kita doa lepas makan. Okey, semua dah habis makan. Kata apa? Alhamdulillah. Lepas tu cikgu bagi minum air. Ambil tangan mana yang Kak Iris? Tangan kanan. Kata apa cikgu? Terima kasih. Sama-sama Iris. Gimana air? Tangan kanan. Kata apa cikgu? Mati. Sama-sama Iman. Tak minum air. Air apa minum? Masak. Sudah. Sudah minum kat situ. Tak ada sakat minum. Sakat minum masing-masing. Lepas tu kita kena baca doa. Doa selepas makan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين آمين. Okay, terima kasih Iman. Terima kasih Ali. Hari ini kita buat salad roll. Sedap tak? Sedap. Satu makan sayur dia pak. Pandai. Hijau. Lepas tu dia? Lagi strong. Strong. Kuat. Iris. Lepas kulit dia? Cantik. Lepas tu seronok tak buat? Seronok tak Iman buat? Seronok tak buat salad? Nak buat lagi tak? Tak nak buat dah? Nak buat lagi? Nanti kita buat kat rumah, okey? Buat dengan mama papa, okey? Okey, cakap apa? Terima kasih Allah. Thank you Allah. Dan sekali cakap alhamdulillah. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Jom kita kemas barang. Assalamualaikum. Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Iman. Bye-bye. Bye-bye. Jom kita kemas barang yuk. Tadi kita mau barang. Oke. Animani. Time to clean up. Everybody clean up. Oh, kita punya lagi. Animanya. Kemana lagi nak? Okay, time to clean up. Clean up. Okay, kita akan kemas barang. Terima kasih semua. Bye-bye. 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 Bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Cakap. Assalamualaikum, cikgu. Thank you, cikgu. Bye-bye. See you. Sedap tak salad? Sedap. Sedap tak, Iman? Sedap. Macam mana? Sedap. Okay. Thank you. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.